Hai, saya Safaria binti Rifin daripada unit perkhidmatan pelanggan Perpustakaan Al-Buhari UiTM Pahang, Kampus Jingka. Hari ini saya akan review sebuah buku motivasi yang bertajuk Setebal 240 muka surat dan diterbitkan oleh Telaga Biru Sendirian Berhad. Naskah ini pada saya mampu menghadiahkan rasa damai pada jiwa pembacanya. Buku ini banyak menyentuh aspek kehidupan yang kita sendiri pun tidak memberi perhatian khusus kepadanya. Apa yang menarik mengenai buku ini ialah ia mendidik pembaca mencapai ketenangan hidup melalui maaf. Antara lain, menggalakkan pembaca menjinakkan amarah di dalam diri. Antara bab yang paling terkesan ialah mengenai ibu bapa. Sejauh mana kita menjaga hubungan kita dengan ibu bapa kita, itulah yang menentukan kedamaian di jiwa kita. Setiap bab diulas dengan begitu menarik, diceritakan mengenai sekecil-kecil perkara yang mampu mendamaikan jiwa sehinggalah kepada perkara yang besar. Ia satu buku yang mampu menyantuni jiwa kita sebagai pembaca. Kepada yang berminat untuk dapatkan buku yang menarik ini, boleh terus ke website library www.pahang.library.uitm.edu.my dan boleh pergi ke bahagian OPEC atau boleh juga terus WhatsApp ke 0946027334 dan maklumkan untuk pinjam naskah ini.